Okey. Dia letakkan firman Allah, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Serulah kamu ke jalan Tuhanmu dengan hikmah. Allah suruh pertama kita dakwah, kita seru ke jalan Tuhan. Kita tak disuruh untuk menyeru kepada kumpulan ataupun organisasi, tidak juga untuk parti. Kita disuruh menyeru ke jalan Tuhan. Mana-mana jalan Tuhan yang memenuhi itu, mana-mana organisasi yang memenuhi jalan Tuhan, it's okay, kita boleh ikut. Tapi kita tidak hidup berjuang menyeru orang kepada kumpulan yang dibikinkan oleh manusia. Tapi kita menyeru kepada jalan Tuhan. Manusia mungkin ada kepelbagaian, hingga kita tidak disuruh untuk menyeru kepada mazhab, mazhab fiqah. Sedangkan mazhab-mazhab itu berdiri di atas dalil-dalil yang kuat. Pun begitu, kita tak disuruh berjuang supaya orang Malaysia menjadi Syafi'i. Kita tak disuruh. Dia jadi apapun, yang penting dia mematuhi Quran dan Sunnah. Bukan Asy-Syafi'i sahaja yang mematuhi Quran dan Sunnah. Imam Ahmad juga mematuhi Quran dan Sunnah. Imam Malik juga mematuhi Quran dan Sunnah. Imam-imam lain juga mematuhi Quran dan Sunnah. Dan kesemua mereka ialah imam bagi kaum muslimin. Dan tentu manusia tak perfect. Ada orang yang pandangan dia mungkin dhaif, mungkin apa. Kemudian kita membaca, manusia menilai. Tetapi kita, bila kita menyeru kepada jalan Tuhan, berarti memegang apa yang Tuhan redha. Menyeru kepada keredaan Tuhan. Menyeru kepada keredaan Tuhan, jalan yang Tuhan mahu. Bil hikmah, dengan hikmah. Perkataan hikmah di dalam Al-Quran, bila Allah sebut hikmah Al-Quran, kadang-kadang ia mungkin bermaksud sunnah. Yu'allimukum al-kitab wal-hikmah. Mungkin sebahagian diterjemahkan hikmah sebagai sunnah. Hikmah mungkin kitab sudah ada, hikmah maksud kaul Nabi, tunjuk ajar Nabi, perbuatan Nabi. Hikmah juga bermaksud wisdom, kebijaksanaan. Allah Ta'ala sebut dalam surah Luqman, walaqad atayna Luqman al-hikmah. Sesungguhnya kami telah berikan kepada Luqman hikmah. Anishkur lillah, supaya dia bersyukur kepada Allah. Allah bagi hikmah bukan supaya dia tunjuk pandai, supaya dia bersyukur kepada Allah.